Hari Kanser Dunia disambut setiap 4 Februari dengan tujuan mengajak orang ramai untuk menyokong dan mengambil bahagian dalam usaha mencegah dan mengawal penyakit kanser. Beberapa mercu tanda di seluruh dunia akan diwarnai dengan warna tema, iaitu warna biru dan jingga, bagi menyokong inisiatif ini. Kami di Getaran mengambil peluang ini untuk menunjukkan kepada anda keindahan sambutan Hari Kanser Dunia di Kuala Lumpur dan Putrajaya